Mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk, Perkataan yang Memberkati. Mari kita buka buku Yohanes bab 3. Yohanes bab 3 ayat 3. Yesus menjawab, katanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Tuhan." Jika kita menganggap kelahiran fisikal kita sebagai kelahiran yang pertama, maka kelahiran rohani digambarkan sebagai dilahirkan semula dalam buku Yohanes bab 3. Dulu, kita ialah orang yang selalu naik angin, merungut dan bertindak negatif terhadap orang lain. Kita susah mengawal kemarahan dan banyak memberi tekanan kepada orang lain apabila kita marah. Bukankah dilahirkan semula bermaksud dilahirkan buat kali kedua? Jadi, sekarang, kita harus dilahirkan semula sebagai orang yang disucikan dan disembuhkan melalui kuasa firman Tuhan. Tidak lagi mengucapkan perkataan yang menimbulkan kebencian, kekasaran atau kecemburuan. Kita harus tahu bagaimana mengucapkan perkataan yang menggalakkan, mengambil berat, menyokong dan menguatkan, supaya kita bersama-sama dapat tiba di tanah air surgawi dengan selamat dengan berpegang tangan. Jika kita dapat berkata-kata seperti itu, Tuhan tidak akan memasukkan kita dalam kategori sebagai orang yang tidak akan memasuki surga. Jika seorang tidak dilahirkan semula, dia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Tuhan akan berkata kepada kita, hidupmu sangat layak untuk memasuki surga, bukan? Sesetengah ahli percaya bahwa mereka akan menghadapi masalah besar jika mereka tidak menyambut Paskah dan tidak boleh tidak menyambut hari Sabat. Namun, mereka mengabaikan ajaran untuk dilahirkan semula. Kalian, tiada bahagian firman Tuhan boleh diabaikan. Mari kita lihat buku Matius bab 5, ayat 20. Buku Matius bab 5 ayat 20. Maka aku berkata kepadamu, jika hidup keagamaanmu tidak lebih benar daripada hidup keagamaan ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, apakah yang akan berlaku? Sesungguhnya kamu tidak akan masuk ke dalam kerajaan surga. Bukankah ini juga hukum yang diberikan oleh Tuhan? Kita perlu ingat bahwa Dia bahkan berkata, sesungguhnya sebagai penegasan. Kita semua harus menjadi anak surgawi, yang dilahirkan semula sebagai manusia baru di dalam Tuhan dan mempunyai rupa sebagai umat surgawi. Bukankah kita harus diakui sebagai orang yang berbeza daripada orang di dunia, dalam perkataan, perbuatan dan sikap kita? Mari lihat firman seterusnya. Ayat 21. Kamu telah mendengar yang difirmankan kepada nenek moyang kita, jangan membunuh, siapa yang membunuh harus dihukum. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang marah terhadap saudaranya harus dihukum. Siapa yang berkata kepada saudaranya, kafir, harus dihadapkan ke mahkamah agama, dan siapa yang berkata, jahil, harus diserahkan ke dalam neraka yang menyala-nyala. Anda dan saya harus sama sekali tidak pernah mengatakan perkara seperti itu kepada sesiapapun di Sion, bukan? Ada perkataan yang mendatangkan berkat, menggerakkan hati dan membenarkan kita memasuki kerajaan surga yang kekal. Jadi, kita harus belajar daripada Alkitab dan mengamalkannya secara berterusan. Oleh itu, terima kasih. Maafkan saya. Ini salah saya. Saya akan berusaha lebih keras dan melakukan yang lebih baik mulai sekarang. Ialah perkataan yang harus sentiasa digunakan sebagai amalan asas di Sion, karena ia tidak mendatangkan bahaya tetapi menunjukkan rasa hormat kepada orang lain.
Kita harus terus belajar untuk berkata, marilah bekerja bersama dalam keharmonian dan perpaduan. Dalam Yohanes bab 3 Yesus berkata, jika seorang tidak dilahirkan semula, ia tidak dapat melihat kerajaan Tuhan. Dan dalam Matius bab 5, dia berkata, jika kesalihanmu tidak lebih benar daripada ahli Taurat dan orang Farisi, sesungguhnya kamu tidak akan memasuki syurga. Mari kita pastikan ini juga dalam buku 1 Tesalonika bab 5. Buku 1 Tesalonika bab 5 ayat 7. Sebab mereka yang tidur, tidur waktu malam dan mereka yang mabuk, mabuk waktu malam. Tetapi kita yang adalah orang apa? Orang-orang siang, baiklah kita sadar, berbaju zirahkan iman dan kasih, dan berketopongkan pengharapan keselamatan. Karena Tuhan tidak menetapkan kita untuk ditimpa murka, tetapi untuk beroleh keselamatan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Mari kita lihat ayat 15, yang harus selalu digunakan oleh mereka yang akan menerima keselamatan. Ayat 15. Perhatikanlah, supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat. Tetapi usahakanlah senantiasa yang baik, terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua orang. Apakah yang harus kita lakukan? Bersukacitalah senantiasa. Kemudian, tetaplah berdoa. Kemudian, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Tuhan di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Demikianlah ajaran Alkitab kepada kita. Dalam hidup, ada kalanya kita menjadi marah atau kecewa, dan banyak perkara yang membuatkan kita tidak dapat mengawal emosi kita. Akan tetapi, kita harus sentiasa ingat, jika kesalihanmu tidak lebih benar daripada kesalihan ahli Taurat dan orang Farisi, sesungguhnya kamu tidak akan memasuki kerajaan syurga. Kita juga harus ingat, jika seorang tidak dilahirkan semula, ia tidak dapat melihat kerajaan Tuhan. Apabila kita hidup untuk perkara fizikal, kita dipenuhi oleh emosi duniawi, sehingga kita sering merungut, mengeluh, dendam, mencela, dengki, iri hati, mengangkuh dan bermegah. Mereka yang dilahirkan semula di dalam Tuhan harus melakukan apa terhadap semua perkara ini. Mereka harus menyingkirkan semuanya. Kemanakah orang macam itu pergi? Mereka pergi ke syurga. Dalam buku 1 Tesalonika bab 5 ayat 15 dikatakan, perhatikanlah supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat, tetapi usahakanlah senantiasa yang baik terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua orang. Kita harus bersungguh-sungguh untuk bercakap dengan cara yang dapat memberikan pengaruh positif kepada orang lain. Walaupun sukar untuk berubah secara tiba-tiba, jika dulu kita merungut 10 kali, mari kita kurangkannya kepada 5, kepada 2, dan akhirnya tidak merungut 1 kali, agar kita semua dapat diubah secara beransur-ansur dalam Kristus. Kalau begitu, apakah yang harus kita lakukan? Kita harus sentiasa bersukacita. Apabila kita gembira, kita tidak merungut. Betul? Apakah yang harus kita lakukan dalam segala hal? Apabila kita bersyukur, kita tidak pernah merungut. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, dan mengucap syukurlah dalam segala hal, itulah kehendak Tuhan. Walaupun suami, istri atau anak-anak Anda mengatakan sesuatu yang membuatkan Anda berasa sedikit tidak selesa, saya cadangkan Anda berpikir, itu mungkin berlaku, dan melayani mereka sebagai umat syurgawi. Tolong ingat bahwa dengan berbuat demikian 1 kali, 2 kali, 10 kali, 100 kali, 1000 kali, berkat akan berkumpul di syurga begitu sahaja. Bukankah semua ini juga perintah Tuhan? Walaupun ini kehendak Tuhan, bagaimana jika kita marah setiap hari, bergaduh dengan orang, bercakap kasar setiap hari, dan selalu mengutamakan perasaan diri kita, tidak kira perasaan orang lain? Kemudian, kita akhirnya akan hidup dengan bodoh.
sehingga kita akan sentiasa melanggar hukum yang disenaraikan dalam buku 1 Tesalonika bab 5, walaupun mengajari bahwa itulah kehendak Tuhan. Mari kita lihat buku Efesus bab 4 ayat 22. Yaitu bahwa kamu, berhubung dengan kehidupan kamu yang dahulu, harus melakukan apa? Menanggalkan manusia lama, yang menemui kebinasaannya oleh nafsunya yang menyesatkan. Supaya kamu dibaharui di dalam roh dan pikiranmu, dan mengenakan manusia baru, yang telah diciptakan menurut kehendak Tuhan di dalam kebenaran dan kekudusan yang sesungguhnya. Karena itu buanglah dusta dan berkatalah benar seorang kepada yang lain, karena kita adalah sesama anggota. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam, sebelum padam amarahmu dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Orang yang mencuri, janganlah ia mencuri lagi, tetapi baiklah ia bekerja keras dan melakukan pekerjaan yang baik dengan tangannya sendiri, supaya ia dapat membagikan sesuatu kepada orang yang berkekurangan. Apakah yang harus kita lakukan? Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun, di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Tuhan, yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Ayat 31. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah bagaimana, hendaklah dibuang dari antara kamu, demikian pula segala kejahatan. Tuhan suruh kita untuk membuangnya, tetapi sesetengahnya menyimpannya secara diam-diam. Jika Tuhan suruh, buanglah, ia adalah perintah Tuhan. Adakah terdapat sesiapa yang menyembunyikan sesuatu di dalam poket mereka pada hari ini, berfikir, ini terlalu berharga untuk dibuang? Hari ini, sebaik sahaja ibadah berakhir, marilah kita membelik poket kita dan membuangnya. Tuhan berkata, hendaklah dibuang dari antara kamu, demikian pula segala kejahatan. Mari kita lihat ayat 32. Tetapi hendaklah kamu bagaimana? Ramah seorang terhadap yang lain, dan apalagi? Penuh kasih mesra. Kita harus mengasihani pendosa yang jika mereka tidak bertahan dalam kebenaran sehingga akhir, pasti akan pergi ke api neraka yang abadi. Dan saling mengampuni, sebagaimana Tuhan di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Bab 5 ayat 1. Sebab itu jadilah penurut-penurut Tuhan, seperti anak-anak yang kekasih dan hiduplah di dalam kasih. Sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Tuhan. Sebagai umat kerajaan syurga, kita semua akan diubah menjadi rupa Kristus yang mulia dan menikmati kehidupan kekal serta berkat di kerajaan Tuhan selama-lamanya. Jadi, kita harus berlatih untuk mencapai kesalihan di bumi ini, bukan? Adakah baik untuk tidak mengamalkannya? Semua firman Tuhan dalam Alkitab ialah ketetapan, peraturan dan hukum yang harus kita hormati dan patuhi. Oleh itu, kita tidak boleh berkata, ini mustahil bagiku. Semuanya harus dipatuhi. Kita harus berusaha untuk mematuhi semua ini. Semasa Yesus memimpin upacara pembasuhan kaki, Petrus berkata, Tuhan, Engkau tidak akan membasuh kakiku. Lalu apakah yang Yesus katakan? Jika kamu tidak melakukan apa yang kuperintahkan, kamu tidak mendapat bahagian dalam aku. Kalian, bukankah firman Tuhan harus menjadi sesuatu yang ada kaitan dengan kita? Jadi, kita harus senantiasa bersukacita, tetap berdoa dan mengucap syukur dalam segala hal. Saya berharap semua saudara-saudari di Sion akan membuang sifat lama dan diubah menjadi manusia baru, agar pada tahun ini kita boleh berkata seyakinnya kepada Tuhan, sekarang, saya bersedia untuk memasuki syurga. Dalam buku Bilangan, ada perkataan positif dan perkataan negatif yang diucapkan oleh 12 orang pengintai. 10 daripada mereka bercakap secara negatif.
Kita sama sekali tidak dapat menakluki tanah Kanaan yang berlimpah-limpah susu dan madu itu. Namun, dua daripada mereka tidak berkata seperti itu. Mereka berkata, walaupun penduduk sana berbadan besar, mereka akan kita telan habis kerana tanah itu sudah Tuhan janjikan kepada kita. Kalian sudah ditentukan siapa yang boleh memasuki tanah Kanaan dan siapa yang tidak boleh. Mengapakah mereka tidak dapat masuk? Mereka tidak tahu bagaimana mengucapkan perkataan yang mendatangkan berkat. Perkataan iman sentiasa mendatangkan berkat. Perkataan yang mengutamakan Tuhan dan menganggap Dia sebagai penyelamat roh kita sentiasa disertai dengan berkat. Kepada Yosua dan Kaleb, Tuhan berkata, kamu berdua pasti akan memasuki tanah Kanaan. Namun, mengenai 10 pengintai lagi dan orang yang bersungut dan menangis bersama, Tuhan berkata, kamu sama sekali tidak akan memasuki tanah Kanaan. Kalian, mari kita berfikir halus-halus tentang perkataan mana yang membawa berkat dan mana yang membawa kutuk. Dalam buku Injil yang kita baca tadi, tertulis bahawa sesiapa yang berkata kepada saudara atau saudari kafir, tidak akan memasuki syurga, tetapi akan dibuang ke dalam neraka yang menyala-nyala. Kalian, janganlah ambil remeh hal ini. Kita tidak boleh berfikir mudah, walaupun firman ini telah diucapkan oleh Yesus, itu hanya tentang sifat manusia. Ini juga telah ditetapkan oleh Tuhan sebagai piawai yang sangat penting untuk memisahkan mereka yang pergi ke syurga dan mereka yang pergi ke neraka. Tuhan menyuruh kita untuk melayani setiap ahli siun sebagai siapa? Segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk siapa? Untuk aku. Ia boleh ditafsirkan bahawa, untuk Tuhan. Apabila kita mengucapkan kata-kata galakan untuk menyokong dan menguatkan kepada ahli yang paling hina antara kita, kita bercakap kepada Tuhan. Mari kita pastikan ini melalui Alkitab. Mari kita lihat buku Matius bab 25 ayat 40. Dan raja itu akan menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan, untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Di sini, kepada kumpulan di sebelah kanan Yesus memberikan berkat, dan kepada kumpulan di sebelah kiri Dia mengutuk dan menghukum. Kalau begitu, adakah mereka betul-betul melayani Tuhan seperti itu dalam kehidupan seharian mereka? Mereka tidak melakukannya secara langsung kepada Tuhan. Namun, perbuatan mereka terhadap setiap orang yang kecil yang mempercayai Tuhan telah menjadi apa? Akhirnya, ia menjadi standar penting dalam menentukan sama ada mereka pergi ke syurga atau ke neraka. Mari kita teruskan membaca. Ayat 33. Ayat 33 bersuara. Dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya dan kambing-kambing di sebelah kirinya. Dan raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanannya, mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika aku lapar, kamu memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian. Ketika aku sakit, kamu melawat aku. Ketika aku di dalam penjara, kamu mengunjungi aku. Maka orang-orang benar itu akan menjawab Dia, katanya, Tuhan, bila manakah kami melihat Engkau lapar dan kami memberi Engkau makan, atau haus dan kami memberi Engkau minum? Bila manakah kami melihat Engkau sebagai orang asing, dan kami memberi Engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi Engkau pakaian? Bila manakah kami melihat Engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi Engkau? Dan raja itu akan menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Dia membuat keputusan bahawa menjaga saudara-saudari yang memerlukan, menyokong, menggalakkan,
memberikan kekuatan dan menghiburkan mereka, adalah sama dengan melakukannya untuk Dia. Ayat 41. Dan Ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kirinya, "Enyahlah dari hadapanku, hai kamu orang-orang terkutuk, enyahlah ke dalam api yang kekal yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya." Maksudnya mereka akan pergi ke neraka yang menyala-nyala. Ayat 42. Sebab ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan, ketika aku haus, kamu tidak memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu tidak memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian. Ketika aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat aku. Lalu mereka pun akan menjawab Dia, katanya, "Tuhan, bila manakah kami melihat Engkau lapar, atau haus, atau sebagai orang asing, atau telanjang atau sakit, atau dalam penjara dan kami tidak melayani Engkau?" Maka Ia akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku." Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Mereka yang pergi ke surga dan yang pergi ke neraka ditentukan. Kita berfikir bahwa ini bukan sebahagian daripada perjanjian baru, karena kita mematuhi Paskah, hari Sabat dan hukum perjanjian baru Tuhan. Kalian, semua perkara dalam perjanjian baru harus membentuk karakter kita. Untuk mengampuni anak-anaknya yang berdosa, bukankah Tuhan menyerahkan dagingnya dan menumpahkan darahnya dengan kasih-Nya untuk membimbing kita dari maut ke jalan kehidupan kekal? Setiap kali kita makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah, apakah yang harus kita fikirkan? Kasih dan pengorbanan Tuhan untuk pendosa. Saya juga harus hidup seperti ini untuk saudara-saudari kita. Minda jenis ini harus hidup dalam perjanjian baru. Sesungguhnya, kita harus menjadi anak-anak Sion yang diberkati, yang dapat membawa berkat Tuhan dan keajaiban Injil ke dalam persekitaran kita. Karena Yesus telah berkata, "Jika kesalihanmu tidak lebih benar daripada kesalihan ahli Taurat dan orang Farisi, kamu tidak akan memasuki surga." Perbuatan, perkataan dan minda kita benar-benar harus menjadi milik orang surgawi, seperti malaikat. Bukannya mencapai hanya 50% atau 60% daripada sifat Tuhan, tetapi kita harus berusaha untuk menjadi malaikat yang mencerminkan sifatnya sepenuhnya. Ini bukan sesuatu yang saya minta daripada Anda, tetapi Tuhan menghendaki kita mengalami perubahan seperti itu. Antara ahli keluarga Sion, marilah kita sentiasa mengucapkan banyak perkataan yang mendatangkan berkat. Kita juga harus membiasakan diri dengan kata-kata itu. Jika Tuhan telah berjanji untuk memberi kita Kanaan, kita akan harus menjawab amin, dan berkata, mereka akan kita telan habis. Namun, bagaimana pula jika kita berkata, amin terhadap rungutan itu? Kita semua akan binasa dan menghadapi maut, bukan? Sebab itulah berulang kali ditegaskan dalam buku 1 Korintus bab 10, janganlah bersungut-sungut. Kadangkala, ada halangan dalam hidup kita, karena ada tujuan besar Tuhan yang tersembunyi. Kadangkala, walaupun kita mengharapkan hasil dengan kejayaan besar, kita mungkin menghadapi kerugian. Tuhan menyediakan pelbagai keadaan yang disesuaikan untuk setiap kita. Walau bagaimanapun, apakah yang kita dapati selepas kita tahu? Akhirnya, kita menyadari bahwa Tuhan telah membimbing kita ke jalan itu untuk memberkati kita. Yusuf, anak ke-11 Yakub, nenek moyang iman, melalui kehidupan yang penuh dengan suka dan duka. Yusuf dijual sebagai hamba di Mesir oleh saudara-saudaranya. Semasa dia menjadi hamba di rumah Potifar, dia dituduh secara palsu dan dibawa ke penjara.
Disebabkan kebolehannya untuk mentafsirkan mimpi dengan baik, dia dipilih oleh Firaun, lalu dia menjadi Perdana Menteri yang menyelia seluruh Mesir. Tuhan menyertai dia dalam setiap langkahnya. Tuhan menyertai dia bukan hanya semasa senang, tetapi juga apabila dia menghadapi keadaan yang buruk. Tuhan menunggu sehingga umat Israel menjadi bangsa yang besar dan membina bangsa yang kuat di Mesir melalui proses ini. Anda harus sentiasa berasa bahwa pasang surut adalah sebahagian daripada kehidupan kita. Anda mungkin berpikir, ahli itu kelihatan menerima berkat Tuhan, jadi hidupnya berjalan lancar. Mengapakah aku menghadapi begitu banyak kesukaran, atau orang lain kelihatan gembira? Mengapakah aku tidak menerima berkat Tuhan walaupun aku percaya kepada Tuhan? Pikiran seperti itu harus dibuang. Apakah yang Tuhan lakukan untuk kita semua pada akhirnya? Dia memberkati kita pada akhirnya, sehingga akhirnya kita menerima berkat ini. Tuhan membimbing kita untuk menghadapi halangan, menahan kesusahan, mengalami kerugian dan kadangkala menikmati tempoh kejayaan besar. Sama ada di jalan yang damai, di jalan yang sukar, atau dalam puluhan ribu keadaan lain, Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Walaupun kita berjalan melalui lembah bayangan kematian, apakah yang Tuhan lakukan? Bukankah Dia berkata bahwa Dia akan bersama dengan kita, menjadi cahaya dan tongkat kita? Tuhan membenarkan kita menghadapi pelbagai jenis kehidupan di bumi ini, untuk akhirnya meletakkan kita dalam kedudukan yang mulia sebagai imamat diraja di syurga yang abadi. Setiap kali kita menghadapi mana-mana kehidupan, kita tidak seharusnya berpikiran negatif. Adakah hanya aku yang tidak menerima berkat? Mengapakah ini berlaku kepada aku? Fikirkanlah apa yang Yusuf katakan kepada saudara-saudaranya. Semua ini dilakukan oleh Tuhan. Bukan kamu yang menjual saya sebagai hamba di Mesir. Dia tidak membenci mereka dan berkata kepada mereka, agar jangan menyalahkan diri sendiri, karena segala-galanya telah berlaku di bawah takdir Tuhan yang hebat. Ia sudah direkodkan dalam Alkitab, bukan? Kerana Bapa dan Ibu membimbing kita ke jalan yang bermakna ke syurga dalam rancangan besar mereka. Tidak kira apakah jenis kehidupan yang diberikan kepada kita, itu ialah sebahagian daripada perjalanan ke syurga. Jika situasi itu berlaku dalam perjalanan ke neraka, ia masuk akal untuk merungut, tetapi kerana ia berlaku dalam perjalanan ke syurga, adakah kita perlu bersungut? Kita harus bersukacita. Kita harus dipenuhi dengan kesyukuran. Kita harus memberikan pujian dan kemuliaan kepada Tuhan setiap hari. Berharap bahwa Sion akan dipenuhi dengan perkataan yang membawa berkat setiap hari. Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.